setiap individu mendambakan kehidupan yang aktif dan bebas bergerak. Namun bagi pesakit Parkinson, perkara ini menjadi cabaran harian yang perlu dihadapi dengan penuh ketabahan. Penyakit Parkinson merupakan sejenis gangguan neurodegeneratif yang menjejaskan sistem saraf pusat. Penyakit ini mengganggu kawalan otot dan pergerakan tubuh menjadikan tugasan harian seperti makan, menulis dan berjalan semakin sukar. Ini berlaku apabila sel otak yang menghasilkan dopamin iaitu bahan kimia penting untuk mengawal pergerakan mengalami kerosakan. Kekurangan dopamin akan menyebabkan pesakit menghadapi gejala seperti gegaran, pergerakan perlahan, kekejangan otot serta ketidakseimbangan postur. Kesan Parkinson bukan sekadar fizikal. Ramai dalam kalangan pesakit turut mengalami masalah penelanan atau disfagia yang memberi kesan besar terhadap kualiti kehidupan seharian. Justeru itu, intervensi awal melalui terapi penelanan amat penting. Rawatan seperti senaman otot oromotor, penggunaan alat biofeedback dan teknik. Meskipun tiada penawar, rawatan yang tepat dan sokongan sekeliling penting untuk membantu pesakit Parkinson menikmati hidup yang selesa dan bermakna itu sedikit pembukaan supaya kita hmm. mengenali antara gejala awal adalah dikatakan di sini hmm. terketar, ketegangan, pergerakan lambat dan kesukaran berjalan. Kalau anda mempunyai mungkin uh, ibu bapa ataupun warga emas yang dijaga oleh anda yang punya gejala-gejala ini, hmm. mungkin ini masa untuk dapatkan bantuan ataupun uh, nasihat daripada doktor sendiri. Hmm. Hmm. Baiklah kita perkenalkan uh, kedua tetamu kita di MHI untuk bercerita tentang uh, Parkinson yang uh, semakin menular di negara kita. Kita bersama dengan uh, Profesor Datin Dr. Nolina Muhammad Ibrahim yang merupakan uh, pensyarah dan para, pakar perunding kanan neurologi Fakulti Perubatan dan Hospital Chancellor Tuan Kemuris UKM. Assalamualaikum Datin. Waalaikumsalam. Dr. Datin ya. Assalamualaikum. <laughs> dan, dan dengan bersama kita seorang pesakit Parkinson, Tuan Ramarau Gangga Naidu ya. Hmm. Uh, yang uh, sekarang ni berumur 70 tahun masih kelihatan begitu kuat dan bersemangat. Terima kasih kerana bersama kita Encik Ramarau ya. Ya, Encik Ramarau sebenarnya dah kita berjuang mm dekat 10 tahun hmm. ya hidup Jadi, dengan Pakistan. Parkinson. Kita akan dengar bagaimana bagaimanakah beliau menjalani. Kita melihat susuk tubuhnya sangat-sangat sihat, hmm. sangat fit orangnya. Alhamdulillah ya. Dan mungkin pembukaannya kita tanya kepada profesor sendiri ya. Yeah. Untuk kita lebih memahami apa sebenarnya yang kita perlu tahu tentang Parkinson ini dan mengapakah kesemua rakyat Malaysia perlu cakna dengan perubahan dengan pergerakan tubuh kita. Okey, penyakit Parkinson ialah satu penyakit saraf hmm. uh, di mana sel-sel otak yang mengandungi dopamin ini beransur-ansur merosot atau mati. Hmm. Dan biasanya Parkinson ini berlaku di kalangan uh, warga tua, warga yang uh, dalam 60 tahun ke atas biasanya. Dan dia meningkat bila faktor usia itu meningkat juga. Tapi sejak kebelakangan ini kita dapati, memang kita, kita sedarlah ada segelintir pesakit parkinson dalam 10 to uh, 10 hingga 15% yang hmm. mendapati uh, menghidap parkinson seawal 30-an uh, dan kita panggil uh, individu yang mengalami parkinson uh, di bawah umur 50 tahun itu sebagai early onset parkinson disease hmm. dan kenapa kita perlu prihatin kerana uh, parkinson ni dia boleh dirawat hmm. so kita perlu mengenali parkinson hmm. itu Parkinson tu dan dan kita perlu uh, distinguish ya Parkinson tu daripada uh, sakit tua. Sometimes uh, ada ke, kebarangkalian uh, apa ni, uh, pesakit melihat uh, pergerakan dia menjadi perlahan tu sebagai proses uh, menjadi Kenungan. tua, uh, uh. aging tapi sebenarnya mungkin tu parkinson so kita yeah. perlu sedar akan simptom-simptom parkinson tu hmm. sendiri yeah. so mungkin di program ni kita boleh cerita sedikit insyaallah insyaallah insya memandangkan bahawa rakyat malaysia uh, setakat ini 20000 pesakit dan dijangka akan meningkat sehingga 120000 pesakit hmm. menjelang 2040 jadi penyakit ini tiada ubat atau ya, tiada betul. penawarnya Jadi hanya rawatan yang uh, disarankan Macam mana dengan simptom-simptom uh, awal Mungkin kita bertanya dengan hmm. Encik Ramarau ya. Uh, bila Encik Ramarau mula mengalami simptom-simptom Umur berapa dan apakah simptomnya? Mulanya uh, um, simptom Parkinson ini pada lebih kurang 60 tahun 60 tahun ya? Hampir-hampir nak bersara daripada hmm. perkembangan Dan apakah Uh, simptom pertama yang dialami cik rama Tangan kiri ni dia uh, uh, tremor. Tremor ah. Eh? Tremor tangan kiri. Jadi susah nak pegang benda. Benda-benda yang nipis tak boleh pegang. Hmm. lah, ya. Benda-benda berat boleh pegang tapi benda-benda yang nipis tu hmm. macam paper. Oh, tak okay. boleh pegang. Sarah uh, so, saraf motor yang uh, fine memang hmm. tak boleh hmm. nak pegang langsung. Tak pegang, apa juga. lagi simptom-simptom yang lepas tu dia dia bergeraklah. Dia bergerak, lah. hmm, dia bergerak tak, ya. Jom dan kalau kita sempat berborak ya dengan Cik Ramarau tadi yang kita difahamkan Cik Ramarau ni menjalani kehidupan yang sangat aktif hmm. ya seorang atlet yang main bowling mewakili institusi dan sebagainya jadi hmm. seorang yang sangat aktif dan prof mungkin ramai yang rasa di luar sana tu akan terkena parkinson ni bila mempunyai hidup yang sedentary hmm. tak bergerak duduk di pejabat saja tapi bagi encik Ramarau rauni sebenarnya berbeza dia macam mana kita nak ketahui siapa yang lebih um, cenderung cenderung, cenderung. Okey betul soalan yang bagus sebab uh, di dalam se seorang yang mengidap parkinson tu dia ada kecenderungan hmm. untuk uh, mendapat parkinson cuma ada beberapa faktor-faktor persekitaran yang boleh menyebabkan penyakit itu didapati pada peringkat usia tertentu, contohnya lebih awal. Mm -hmm. Antara faktor-faktor lain seperti gegaran otak berulang mm -hmm. uh, pendedahan kepada toksin seperti contohnya racun serangga mm -hmm. macam katalah dia ada farmer, dia so, kebun, uh, berkebun, okay. dia pakai pesticide mm -hmm. uh, racun serangga boleh lepas itu pendedahan kepada air pollution juga. Uh, ada dikaitkan dengan Parkinson. Dengan mm -hmm. Uh, lifestyle yang uh, gaya hidup yang sangat uh, stressful hmm. yang sangat uh, stressful tu menyebabkan kita boleh mengalami satu uh, uh, inflammation di mana radang di dalam otak kita hmm. uh, dia stress yang terlalu banyak tu tidak bagus ya sebab so, dia akan jadi satu stress yang melampau tu hmm. dia akan mengaktifkan imun sistem kita dan dia akan pergi ke otak hmm. dan dia boleh menyebabkan inflamasi radang di otak dan secara lama kelamaan kalau itu tidak dikawal dia boleh menyebabkan penyakit neurodegenerative seperti Alzheimer disease dan Alzheimer's disease dan Parkinson disease hmm. so kalau kita nak kata siapakah yang akan dapat tu kita memang tak boleh nak kenal pasti sebab untuk setiap individu tu yang ada kecenderungan dia punya faktor persekitaran tu berbeza. Ya. Ah, oh, uh, itu yang menyusahkan. Yeah. Itu yang menyusahkan doktor yeah. untuk kenal pasti oh kalau ni campur ni akan jadi Parkinson uh, uh. tapi untuk mm. orang individu lain tu dia lain. Jadi gejala yang kita nampak ni gejala fizikal yang ketara, ketak-ketak, yeah. susah telan dan sebagainya. Adakah simptom-simptom yang um, lebih kepada mental yang mungkin kita dapat ketahui sebelum ia melarat kepada fizikal? Oh, betul soalan yang sangat bagus sebab kita tahu secara kita kenal penyakit hmm. Parkinson ni dia menyebabkan gejala motor gejala hmm. pergerakan tapi sekarang kita tahu kita memang tahu dah lama yang gejala bukan motor juga uh, boleh berlaku di kalangan sakit parkinson dan boleh mendahului gejala hmm. motor uh, da dalam 10 tahun. Oh. Jadi apa kita nampak di sini? Gejala bukan motor, emosi yang terganggu, tidur, tidur yang terganggu sembelit, cepat letih, memori terganggu. Encik Ramarau uh, telah melalui gejala-gejala ini sebahagian daripadanya. Sebahagian daripadanya, memori. seperti emosi, tidur, tidur okay, emosi, emosi, memori. Eh? Emosi terganggu. Hmm. Apabila kita alami simptom-simptom ini, macam mana perasaan Encik Ramarau, yeah. depresi ya? Eh? very depressed lah. Yeah. Hmm. Memang tapi kita melihat Encik Ramarao ni seperti, seperti seorang yang memang patut di, diberikan satu penghormatan yang sangat tinggi. Dicontohi. Dicontohi dengan keupayaan untuk bertutur, berkongsi bersama kita dengan susu tubuh yang sangat fit ya, sangat sihat. Jadi kita nak tahu sebenarnya ini bukan akhiran bila dapat diagnosis ada kanser, bukan hmm. pengakhiran. Bagaimana Encik Ramarau sendiri menjalani kehidupan 10 tahun ni hmm. uh, Apakah rutin harian untuk memastikan sentiasa aktif, disiplin, jaga makan, jaga makan ubat dan sebagainya kongsi hmm. bersama kita Encik hmm. Ramarau. Dan sentiasa ceria. Yeah. Yeah. Saya bermula setiap hari bangun pagi hmm. macam biasa. Hmm. Minum minum dekat rumah macam biasa. Hmm. Hmm. Lepas tu buat senaman. Hmm. Senaman? 15 minit, 20 minit, pagi-pagi lagi. Hmm. buat Senaman. Tiap-tiap hari ya? Setiap hari. Berjalan ke? Berjalan, dalam rumah juga. Hmm. Berjalan Sebab berjalan saya takut rumah. nanti keluar dari rumah jatuh di, di longkang apa mana-mana. Hmm. Terkena batu ke apa kan. So kita selamat dalam rumah. Okay. Jadi apa kita nampak di sini? So juga? sambil sambil tengok TV kita boleh buat senaman. Ah. Bagi saya. So itu yang mustahak sekali itu yang mustahak, mustahak ya? ya untuk saya juga bila kita nampak warga emas uh, yang um, menghadapi penyakit degeneratif seperti ini hmm. sistem sokongan juga sangat penting hmm. jadi untuk tuan ramarau bagaimana dengan sokongan keluarga keluarga beri sokongan yang terbaik hmm. terbaik dia buat, buat makanan yang terbaik hmm. pakaian yang dia dia cuci hmm. cucian pakaian dan sebagainya dan juga kalau ada masalah kesihatan memang ada sistem memang untuk bawa ke hospital dan sebagainya kata. ya. Hmm. hmm. Okey. Okey, doktor. Kita melihat lihat uh, Cik Ramara ni mempunyai satu kehidupan rutin yang sangat-sangat bagus, sistem sokongan yang sangat uh, lah ya. Dia hmm. bagi contohnya bagi mereka yang mungkin mungkin ada uh, offset untuk Parkinson ataupun permulaan gejala yang yang, yang, motor, yang bukan motor contohnya dengan hmm. memori, mungkin permulaan apa yang perlu kita lakukan hmm. uh, untuk satu intervensi supaya tidak melarat dengan lebih uh, teruk lagi mungkin doktor boleh nasihatkan sedikit itulah kalau uh, selalunya pesakit dia tak sedar pun gejala bukan motor ah. ni bila dah ada parkinson yang gejala motor baru dia sedar oh ya selama ni saya pernah ada gejala-gejala ni kebanyakannya bila gejala bukan motor ni dia pergi ke doktor lain dulu secepat hmm. penat dia pergi ke doktor mungkin doktor GP kan hmm. kata saya selalu penat lah tapi dia tak dapat nak kesan tu parkinson yeah. dan dia mungkin pergi ke doktor sometimes dia boleh dapat frozen shoulder hmm. so dia pergi ke doktor pakar ortopedik dulu Sometimes dia boleh rasa tangan dia keras dia pergi ke doktor tangan pakar tangan so dia menyebabkan sometimes diagnosis uh, Parkinson tu sendiri lewat so sekarang ni kalau kita nak tahu macam mana kita nak mencegah kalau dari segi gejala buka motor tu susah sebab kita kena the diagnosis of Parkinson tu mem memerlukan uh, gejala motor yeah. dia memang memerlukan empat empat gejala utama yang saya sebutkan tadi uh, yang saya sebutkan dalam slide itu uh, bradykinesia pergerakan yang perlahan, uh -huh. uh, tremor atau menggletar, uh -huh. rigidity atau tegang otot uh -huh. dan postur yang tak stabil. So, hmm. so hmm. keistimbang keseimbangan uh, badannya. ke ketidakseimbangan ke badan tu. Hmm. So, yang itu adalah uh, gejala utama sebelum kita memberikan diagnosis hmm. Parkinson. Okay. So, okay. walaupun gejala bukan motor tu ada, kita tak boleh nak kata ni you akan dapat Parkinson. Hmm. So, kita kena cam uh, apa ni kita kena melihat dengan gejala motor juga. So tapi seperti yang uh, Cik Ramarau lakukan itu adalah yang yang bagus ya seperti senaman setiap hari itu, sebab kita seperti kita tahu penyakit-penyakit uh, neurodegenerative ni dia menyebabkan sel-sel otak kita beransur merosot. Exercise dapat menghidupkan balik Hmm. dia ada otak kita ada satu condition yang kita panggil neuroplasticity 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 di mana sel-sel ni boleh boleh improve semula contohnya alzheimer's disease juga I amin mean, kita tak cerita pasal alzheimer's di sini tapi parkinson juga kita dapati exercise adalah satu yang boleh protect the cells dan menyebabkan progression parkinson itu tidak terlalu pantas so dia Begitu. boleh control mengawal uh, progression uh, penyakit Parkinson ini. Itu adalah hmm. apa yang kita boleh lakukan di kita rumah. boleh ya? di rumah dan jalan dengan keluarga. Hmm. So pastikan ada uh, exercise, hmm. uh, senaman dan pemakanan juga hmm. sangat penting. Hmm. Kita kena mengambil diet yang anti-inflammatory. Hmm. Yang uh, Tidak seperti... Tidak membawa keradangan. Ya? So, seperti hmm. yang penuh dengan antioksidan. Hmm. Uh, contohnya, buah-buahan, uh, sayur-sayuran, uh, uh, olive oil, Uh, uh, good protein. Ini hmm. semua terbukti boleh slow the progression, boleh. So, semua ni menjadi diet secara yes. ramah rasa. Supplement, diet. supplement. Supplement ini Very adalah important. penting. Ha. Minuman air important. Minuman air, air mengandungi hidrogen dengan oksigen. Dan hmm. Dia sangat important untuk yeah. so, Thank you for the tip. Terima kasih. Uh, olive oil saya setiap hari saya ambil olive oil. Setiap, setiap hari, hari eh? saya uh. teori. Oh, alright. Okey, dan bagaimana pula dengan Uh, ini apa yang kita boleh lakukan di rumah ya. Jadi untuk saya dan Sofia yang ingin tahu juga apakah rawatan-rawatan yang dilakukan uh, di hospital. Okey. Uh, setelah pesakit mendapat diagnosis Parkinson, uh, kita memang akan memberikan rawatan ubat sebab uh -huh. tanpa ubat dia tak boleh mengawal a uh, gegeltaran simptom -simptom. tu simptom-simptom sebab untuk maklumat semua uh, uh, makluman semua a uh, sebanyak 60% sel dopamin uh, sebelum kita mengalami gejala 60% sel dopamin telah pun mati That means kita nak tak nak kita terpaksa memberikan dopamin kepada otak. Mm -hmm. So cara kita buat tu ialah dengan menggantikan dengan ubat yang mengandungi dopamin. Mm -hmm. So kita akan memberikan ubat mm -hmm. dan dalam masa yang sama kita akan menyarankan pesakit kepada fisioterapi untuk rehabilitasi. Mm -hmm. Kadang ada pesakit yang suara ditenggelam so kita hantar kepada pakar speech therapy. Speech therapy. Mm -hmm. Dan dia boleh dan kedua-dua terapi tu dia membantu juga mm -hmm. uh, dalam gejala motor mm -hmm. secara tak langsung. So itu adalah perkara yang kita lakukan di peringkat awal mm -hmm. dan di peringkat seterusnya katalah sakit dah optimal medication tapi masih tak terkawal kita ada pembedahan. Hmm. Pembedahan rangsangan dalaman otak Baik. ataupun deep brain stimulation. Ya, itu yang paling ekstrim lah ya, prof. Itu hmm. adalah tak tak ekstrim sangat, pun. itu sebenarnya telah di approve uh, since uh, sejak 1995. 19, 19, 19. hmm. hmm. Maknanya kaedah hmm. tu memang berkesan Baik. tapi hanya untuk segolongan uh, pesakit uh, dia ada dia punya criteria uh, inclusion criteria. Saya ada satu soalan yang betul-betul saya nak tanya sebagai seorang lelaki. Sebagai seorang lelaki. Okey. Banyak orang cakap, kita ni kan suka main tinju-tinju, main muay thai sebenarnya kan. Kalau ada impact kepada kepala. Saya tak tahu Encik Ramarau dulu masa muda-muda dia main tinju ke tidak. Tak ada kan? Betul-betul. Okey, soalan daripada Facebook. Kalau sukan macam muay thai atau boxing selalu kena tumbuk di kepala, boleh tak mengakibatkan kesan Parkinson? Benar atau mitos? Bagaimana doktor? Benar. Dia boleh menyebabkan gegaran tu, mm -hmm. dia boleh meningkatkan risiko. Meningkatkan tapi risiko. tapi dia tidak 100% dapat Parkinson. Dia boleh meningkatkan risiko dan kalau mm. di uh, individu itu mempunyai kecenderungan untuk mendapat Parkinson seperti saya kata genetik dia, mm -hmm. cenderung untuk mendapat Parkinson dan boxing atau head yang football tu kan hmm. yang dia selalu tanduk Gegara. bola tu gegaran hmm. tu mungkin boleh menyebabkan parkinson pada individu tersebut Baik. tapi individu lain mungkin tak sebab dia tak ada faktor kecenderungan tapi ini adalah satu mm -hmm. risiko seperti mm -hmm. Muhammad Ali uh, yang Concussion. kita tahu parkinson hmm. uh, parkinson saya baru je nak menyertai muay thai uh, <laughs> mungkin Sofia kita tanamkanlah ya, kan ke okay. pagi <laughs> okay, minit terakhir ini uh, mungkin Encik Ramarau sendiri boleh memberikan kata-kata semangat bagaimana mereka yang mengalami uh, menghidapi Parkinson boleh terus kuat. Bukan sekadar kuat fizikal bersenam saja, tapi mental juga kena kuat ya. Ciri marah. Yeah, yeah, yeah. How did you do it? Bagaimana Cik Ramarau? It's mind over matter lah. Hmm. It's mind over matter. You got to be very strong. Hmm. You got don't give up. Jangan jangan lepaskan. Jangan, hmm. jangan give up. Hmm. So daripada daripada tarik tarik daripada hari yang you you hmm. menerima di, di, diagnosis di, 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 diagnosis itu continue your journey. Hmm. Hmm. Jangan, jangan lepaskan. Itulah dia perjalanannya yeah. masih panjang ya. Yeah. Jadi yeah. jangan lupa kepada mereka yang memberikan kasih dan sayang uh, kepada yang tersayang mereka yang menghidap Parkinson. Semoga terus tabah menghadapi ujian ini. Inilah dia bulan April bulan kesedaran penyakit Parkinson. Uh, terutamanya di Malaysia ya. Yeah. jadi yeah. kita nak ucapkan terima kasih, kasih kepada sahaja. yang berbahagia Profesor Datin, uh, Datin Dr. Nolina Muhammad Ibrahim bersama kita terima kasih, kasih Encik ya. Ramarau teruskan kasih. usaha anda dan uh, terus bersemangat menghadapi ujian ini ya. Yeah. Yeah. saya sangat-sangat sukakan topik ini dan semoga memberikan inspirasi untuk semua uh, mungkin, mungkin orang rasa macam perairan tapi tidak kalau kita ada mindset yang hmm. betul insya Allah macam Encik Ramarau sendiri hmm. terus kekal kuat apapun kita akan berehat seketika